Ini kita wacu nak. Ha? Apa? Aduh. Oh, mati ya. Mati. Mati. Oh, dah besar pokok tu. Oh, elok besar. Kan? Satu aja. Nanti cari pokok lain. Dia bawa bimbing. Kau boleh pilih dengan tanah lagi. Tak sangat dia punya rumah. Ada buah? Banyak? Dia balik tu. Ada banyak? Dia balik tu. Oh, banyak dah. Tapi harap tak banyak dengan pak rumah. Tak apa, boleh berterim. Ini besar, ini besar. Banyak ni pun, ada banyak, banyak buah ni. Ini pokok durian ni, dia dah tinggi sangat ni. Tak kena buang lah. Tinggalkan 3-5 ni lah. Ini jadi ni. Ini tiga ni memang jadi ni. Tekal yang ni lah. Lepas tu buang. Ini 24. Itulah akan pergi ke tu. Kaya ni. Yang kaya. So, hidup ni. Ini mati lah. Biar mati pokok ni. Dia buat apa lah. Anak-anak. Kiko ni boleh hidup ni. Ini. Pokok tumbang lah bu. Buat chainsaw je. InsyaAllah hidup ni. Pokok tumbang lah bu. Buat chainsaw ambil depan. Mati pokok ni. Ini chainsaw pokok ni. Ini depan. Alah mak mati lah pokok dia ni. Dia buat apa lah. Nak tumbang. Okeylah. Itu lah dugaan berkebun. Kenapa pokok tu? Mati patah sebab apa ni, ni dia monyet lah ni.
Jadi monyet ni. Insya-Allah sihat. Lho. Allah ya Karim. Aku tumbang ni. Monyet ni pada patah-patah ni. Sampai lah baju. Dah sampai aku lagi baju. Sini kan tu. Yang baru sini. Coba aku nak kira. Pelangi insyaAllah hidup. Buang lah bu. Mati. Berapa buat chainsaw lah.
Apa dah bakau ah? Kau kena. Eh, kau kau kena kena demi pipe tu kan. Pipe tu terbakar, pipe tu kan. Dia kena tu, dia kena apa? Baik lah, alihkan sikit. Pokok tumbang tu. Pokok tumbang. Macam mana? Mati ke pokok tu? Tak apa lah. 2 minggu lagi lah buat chainsaw. 2 minggu lagi kan, minum tak, tak boleh lagi. Ada kerja nak buat. 2 minggu lagi lah. Itu duit ekstok tu nak bagi bila? 2 minggu lagi lah. Apa tak apa pula boleh eh? Ya. Ha, mana minggu depan lah bagi dia? Macam ni so, buat, sebab ada ada budak 3 orang nak datang nanti, budak 2 dah ada, boleh tolong tolong akan angkat. Tebang kali pokok tu. Pokok apa? Alah, baling sebelah. Belasan. Tak payah angkat mana. Baling, potong-potong tu baling sebelah macam tu. Baling sebelah. Okey lah, pokok semua sihat lah. Yang mati tak apa, yang mati biar dulu lah. Jaga yang mana hidup dulu pun. Ha, ya. Dua. Tangkai kan? Banyak. Lain ada tak? Yang lain ada tak? Tak lagi kan nampak. Oh tu, eh, itu pada lah. Tu. Tu pada kau. Yalah bunga dia. Ui, nampak clear bunga ni lah. Ha, ha, banyak bu. Banyak ni. Takau punya tu. Mana? Ada tak? Ada tak? Ada bunga? Tengah bunga-bunga bawah jatuh. Ya Allah, betul lah. Tu ada, dapat tu. Banyak bunga ni pun. Tu banyak lah, pokok tu banyak. Ha, dah banyak dah. Ada, tak ada, tak ada. Mana banyak ni? Dua pokok. Yelah ni, bunga sepah bunga ni.